Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hello everybody, my name is Azhar Bendola. I will be your facilitator for today during this session, what we call e-learning. Right? What I'm going to share with you is about Anti-Bribery Management System, ISO 37001:2016 Internal Audit. So there are reasons for the audit itu, iaitu dia kata dalam clause 9.2, everybody, kita refer to ISO 37001:2016. Memang ada pernyataan dia di mana di bawah clause 9.2, iaitu kita cakap pasal internal audit. Dan 9.21 itu menerangkan tentang objektif untuk kita buat audit itu. That's why di antara audit, di antara objektif untuk kita buat audit itu, iaitu kita hanya nak bagi pandangan, pandangan kita yang menyatakan sama ada sistem kita, iaitu sistem pengurusan anti rasuah, adalah conform, akur kepada keperluan yang telah dibuat di dalam organisasi itu. Contohnya, you all punya policy, prosedur, perkeliling, memo, minit mesyuarat yang mungkin menyatakan tentang keperluan untuk ikut kepada apa yang telah dinyatakan itu. That's why kadang-kadang kita kata benda-benda yang telah di-approve, yang being approved, proses tu yang di-approve itu, dia jadi sebagai audit criteria. Jadi kita nak lihat sama ada kita fulfill tak those audit criteria. Apatah lagi dia kata, say what you do, do what you say. If you don't do what you say, it's gonna be non-conformity. Itu secara ringkasnya lah yang kita nak katakan tadi. Kita kena pastikan bahawa sistem kita ini ikut kepada keperluan yang telah ditetapkan oleh organisasi. Yang keduanya, dia kata juga, dia kata yang bahawa kita juga nak menilai sama ada our system ini conform to the standards punya requirement. That's why kita perlu faham dalam kita buat audit ini, since ISO ni adalah keperluan, jadi that's why kita nanti later on I will share with you the content ataupun kita akan pergi kepada standard punya requirement tu line by line, untuk kita memahami apakah yang diminta dalam ISO itu. Okay, sebab bila kita nak buat audit nanti lebih mudah, jadi kita tahu inilah keperluan dalam standard minta dan ini yang mereka ada sekarang ini. Boleh? Okay, dan seterusnya kita juga nak lihat sama ada dia kata sistem kita ini effectively implemented. Apa yang effectively implemented tu? Of course, tuan-tuan dan puan-puan, when you go and audit, you want to check whether the control that we have is run effectively. Kawalan-kawalan yang kita nak tengok tu boleh tak mengekalkan daripada rasuah itu berlaku, daripada bribery itu berlaku dan sebagainya. Yang tu kita nak lihat. Dan seterusnya anda buat audit juga untuk mengetahui sama ada sistem kita ini properly maintained. Properly maintained. Macam mana properly maintained tuan-tuan dan puan-puan? Maksudnya nanti dia adalah menjadi amalan. Nak jadi amalan. So untuk jadi amalan ini macam mana that's why nanti dalam ISO 37001 ini ada perkara-perkara yang perlu you buat terbuka, sebab dalam isu-isu rasuah ini, dalam kes-kes rasuah ini biasanya yang buatnya adalah manusia. Jadi that's why daripada situ nanti anda kena lebih banyak menjalankan methodology of interview, because you nak establish sama ada sistem ini properly maintained, iaitu menjadi amalan kepada semua anggota kerja ataupun personal inside your organisation. Okay, reason buat audit ni juga dia juga bermaksud you all ni akan jadi the ear, the eyes, maksudnya menjadi mata, telinga ataupun semua deria rasa tu kepada top management. Sebab top management tak turun padang, you all yang turun padang ini, dan untuk memberikan kepada mereka itu apakah yang sedang berlaku dalam sistem kita sekarang ini. Okay, dan juga dengan adanya melaksanakan audit ini, dia juga menjadi sebagai satu alat bantu untuk continual improvement. Sebab bila you check dan jumpa sesuatu, maka mereka kena buat corrective action, kena ambil balik tindakan untuk perbetulkan dan sebagainya, dan juga seolah-olah untuk menambah baik juga kita punya sistem itu. Dan juga sama juga yang di bawah tu, iaitu correct non-conformities in the system. Yes, sometimes the auditor jumpa ada benda yang non-conformity, ada benda yang tak ikut sangat dan sebagainya. So this is where when you buat audit, mereka boleh
betulkan balik apa-apa benda yang tidak akur itu. Boleh?